tengok composite function. Composite function dan kita akan tengok sikit lah tentang inverse function. Kita tanpa membuang masa, kita terus pergi kepada this one. Okay. Sebelum kita tengok composite function, saya dah explain dekat 3 kelas, K1, K2, K3 tentang mencari domain menggunakan algebraic method. Okay, sebelum ni kita dah belajar juga piecewise function. Okay, sampai daripada constant function sampai piecewise function. Which is kita dah belajar macam mana nak cari domain daripada sebelah kiri ke kanan, range daripada bawah ke atas graf kita. Tapi ada soalan yang dia bagi kita tak boleh nak sketch graf tu, okay, which is kita tak belajar dan memang tak boleh nak sketch pun graf tu. Okay, memang tak boleh lah. So macam mana nak cari domain dengan range kita ialah by using algebraic method. Okay, so untuk K1, K2, K3 saya dah explain soalan C dengan D. Hari ni kita tengok soalan A dengan B. Untuk kelas K10 esok kita akan tengok sambung balik lah. Okay, so kita recap sikit lagi lah. So untuk cari domain dekat sini, kita kena jadikan Y kita sebagai subjek, Y as subjek. Okay, dalam kes kita ialah fx lah, fx ni Y lah. So untuk cari range, kita kena jadikan X kita sebagai subjek. So kamu kena susun, okay, ini kena extra effort sikit nak susun ni. Susun ni basically susun je basic mathematics kamu sahaja dekat sini. Okay, so apa cerita pasal algebraic method ni, yesterday saya dah bincang juga dalam tutorial. Kita look for condition, okay, condition dekat dalam satu function tu. Bila saya cakap condition, maksudnya bila kamu substitutekan nombor itu, Y kamu jadi maths error lah, senang cerita. Dekat kamu tekan calculator dia jadi maths error, okay. Ataupun dalam bahasa mathematics dia undefined lah, okay. Contoh, kalau untuk square root, okay, saya ada fx equals to square root of x, saya ulas sikit lah. Okay, kita tahu dalam square root ni, ini 3 benda yang kamu kena take note. Sama ada dia boleh greater than 0, equal 0 ataupun less than 0. Okay, dalam square root tak boleh less than 0. Okay, dalam square root boleh equal to 0. Kamu tekan calculator square root 0 dapat 0. Okay, which is 0 pun value juga, dia tak keluar maths error. Okay, maksudnya bukan undefined lah. Obviously boleh positif. So domain kita dekat sini ataupun kita boleh letak X kita ialah greater and equals to 0. Automatically kita dapat domain kita 0 to infinity. Okay, so tak payah susah-susah lukis graf, kita terus dapat jawapan kita. Okay, yesterday saya ada cakap juga untuk ln, contoh ln of X. Okay, apa untuk condition of X ni yang membuatkan Y kita tak undefined, okay. Kalau dia greater than 0, which is nombor positif, kita dapat nilai Y. Okay, kalau kamu tekan calculator kita ln 0, dalam calculator tulis maths error, which is mathematics ni dia undefined lah. Okay, which is ini tak boleh. Obviously negatif pun tak boleh. So X kamu hanya boleh greater than 0 sahaja. So domain kita akan terus jadi open 0 infinity. Okay, dan yang paling famous sekali ialah fx equals to 1 over x. Okay, 1 over x, rational. Paling senang lah kita tahu yang x kita tak boleh equals to 0. Okay, ini boleh, ini boleh, ini, salah. Ini boleh, ini tak boleh. Okay, so kita letak x is not equals to 0. Tapi kita kena ingat domain x not equals to 0 itu ialah var kita. Okay, kita kena extra info lah dekat sini. Kalau rational function, domain dia mesti dalam bentuk negative infinity, var union, var infinity. Okay, so basically itu ialah var kamu lah. So domain kamu ialah negative infinity, 0 union 0 infinity. Okay. Dan yang terakhir sekali, yesterday pun saya ada cakap, saya explain untuk K10 yang belum lagi yang dah faham dengar je lah. Exponent of X. Okay, exponent of X. X boleh letak nombor positif. Okay, ada nilai. Kamu tekan exponent power 2, ada nilai. Exponent power 0, ada nilai. Okay, 1. Exponent power negatif 1 pun ada nilai. So apa yang akan jadi dekat sini? Maksudnya, for any value of X, Y kita is defined. So domain kita akan jadi negative infinity, infinity lah. Okay, ataupun real number. Okay, semua value of X boleh masuk dekat
condition dekat exponent of x. Okay, so these are some of the functions yang saya ceritakan tentang condition dia dekat sini. Okay, untuk cari domain. Which is straightforward, boleh dapat domain. Tak payah lukis graph pun. Okay, so let's see question A. Fx equals to x square plus 6x minus 2. Kamu tahu lukis graph ni. Okay, kalau nak lukis graph tak ada masalah lah. Boleh lukis graph kalau soalan suruh cari determine domain dengan range. But if the question specifically asks for algebraic method, then you have to use algebraic method lah. Okay, so nak guna algebraic method untuk cari domain. Okay, value of x. Value of x. Masukkan nilai positif. Obviously ada nilai. Okay, masukkan nilai 0. 0 plus 0 minus 2 ada nilai. Minus 2 nilai juga. Okay. Tak, maksud saya tak ada nilai tu ialah kamu masukkan dalam kalkulator kamu dapat maths error which is undefined. Maksud nilai negatif pun ada nilai. So dia ialah case yang di sini. Ataupun in maths we call it for any value of x, fx is defined. Okay, which is straightforward. Kita dapat domain kita ialah real number lah. Okay, ataupun negative infinity, infinity dekat situ. Okay, selesai domain. Tak payah lukis graph pun. Okay, untuk range. Okay, untuk range tengok dekat sini. X kita kena jadi subject. Okay, X kita kena jadi subject. Okay, so quadratic. Y equals to x square plus 6x minus 2. Okay. Rasa-rasa macam mana nak jadikan x subject? Yang dah belajar yesterday macam mana nak jadikan x subject? Macam mana nak jadikan x subject? Kalau bawa tu pergi sebelah, y plus 2 equals to x square plus 6x. Tak boleh juga, sini ada 2x dekat situ. Macam mana? Anyone? Factorize. Factorize. Okay, kalau factorize, kamu akan dapat x something, x something. Still tak boleh juga jadikan x subject. Completing the square. Okay, yes. Completing the square. Sebab tu yesterday saya ada ajar dekat one-to-one function. Okay, so ini gunanya. So bila kamu ada quadratic, kamu nak jadikan x kamu subject, kita kena buat completing the square lah. Okay, so kat sini kita ada y equals to x square plus 6x plus b over 2 square minus b over 2 square minus 2. Y equals to x plus b over 2, which is kita ada 3 dekat sini. Square 3 benda ni jadi ni Okay, tak payah fikir panjang. Formula dia ialah x plus b over 2 square. Okay. So yang di belakang tu negatif 9 minus 2. Kita ada negatif 11. Ini dekat belakang. Okay, so kita ada y equals to, itulah dia. Okay, so kita ada ini. So sekarang dah nampak dah kita punya masa depan kita boleh jadikan x kita subject, which is we bring 11 to the other side. So x plus 3 square equals to y plus 11. And then square pindah sebelah, kita ada plus minus square root y plus 11. Tolong ingat dekat sini sebab nanti inverse pun kamu akan guna cara yang sama. Okay, remember plus minus pergi sebelah, square pergi sebelah akan jadi plus minus. Which is we end up with plus minus square root y plus 11 minus 3. Okay. So range kita jadikan x subject, kita akan tengok y kita pula lah, condition dekat y kita, which is kalau dekat sini ialah square root. So we know that y kita, y plus 11 kita boleh jadi positif, boleh jadi 0, tak boleh jadi negatif. So dia ialah greater and equals to
0, kita ada y greater and equals to negative 11. Straightforward dapat range kita close negative 11, infinity. Okay, so that will be the answer. Domain ialah real number, range ialah negative 11, infinity. Okay, tanpa perlu lukis graph, kita dapat cari domain dan range kita. Alright, last one for question rational function. So domain rational tak payah fikir panjang, tengok sahaja denominator kita. Okay, so denominator x minus 1 is not equals to 0, x is not equals to 1, which is ini ialah var kita. Okay, so to write domain for rational function, ingat negative infinity var union var infinity, selesai domainnya. Okay, memang dalam bentuk macam tu sebab kamu kena ingat asymptote. Okay, dia rapat tapi tak boleh sentuh. Okay, so domain kamu akan berhenti dekat vertical asymptote kamu. Okay, so untuk range kena jadikan x subject dulu. So kita ada function y equals to 3 over x minus 1. Ini susun saja, jadikan x subject. So x minus 1 bawa pergi atas equals to 3, expand xy equals to 3 plus y, x equals to 3 plus y over y. Okay, so x dah jadi subject. So apa condition untuk y kita dekat sini pun rational juga. So we know that y is not equals to 0. Automatically dapat range kita negative infinity, 0 union 0 infinity. Selesai range kita, selesai domain kita. Boleh faham? Okay. Alright, so sekarang kita akan tengok composite function. Okay, new subtopic. So selesai dah cerita 5.1 is basically just sketching graph, find domain, find range, one-to-one function, itu semua basic lah. Okay, macam saya cakap, soalan chapter 5 ni dekat dalam exam dia tak melibatkan satu subtopik sahaja. Okay, dalam satu soalan dia boleh tanya secara keseluruhan. Kalau kamu tengok kamu punya past year questions dekat sini, dalam satu soalan dia boleh tanya daripada setiap subtopik. Okay, contoh ini state the range ialah 5.1. Okay, determine the function of fx, 5.1 jugalah. Ini ialah soalan 5.2. Ini ialah soalan pun 5.2, 5.3. Okay, dalam satu soalan tu setiap subtopik boleh jadi. Okay, so kena belajar secara keseluruhan lah, tak boleh belajar sikit-sikit. Okay, let's see composite function. So we have 3 learning outcomes for this subtopic, which is to represent a composite function using an arrow diagram, find composite function, find one function when the composite and the other functions are given. Panjang sangat tak faham, sekejap lagi kita akan tengok. Okay, so first thing first mesti kena tahulah apa itu composite. So consider two function fx and gx. Okay, we define f dot gx, okay, sebagai f gx dalam kurungan lah. Okay, so ini ialah composite of inilah maknanya. Meaning that the output values of the function g are used as the input value for the function f. Banyak sangat ayat, tak faham. Okay, kita tengok diagram lah. Tengok diagram terus. Kita bukan belajar bahasa Inggeris, kita belajar matematik. Okay, so let's see. Ini ialah x kita. Okay, ni arrow diagram kita lah. Saya letak ini sebagai A, ini sebagai B, ini sebagai C. Ini x kita. Okay, dia punya proses ialah F. Proses dia ialah F. Okay, so apa yang jadi dekat B ialah composite dia akan jadi Fx. Okay, dia guna X, dia compositekan dengan F. So Fx
Okay, so apa yang jadi kat sini? Let's say kalau proses dekat sini ialah kalau proses dekat sini ialah G, so dia akan jadi G F X. Okay, G composite dengan Fx. So di sini ialah G composite. So same thing goes here. Let's see kalau saya ada X dekat sini, ini ialah proses G saya, di sini ialah proses F. Ini ialah Gx and this one is Fgx. Okay, so composite dia ialah F. So itu je lah cerita arrow diagram kita. Okay, so apa satu lagi benda yang kamu kena faham, kena tahu, composite. Okay, dia ialah composite F, G, X. Composite contoh. Okay, maksudnya value G ini kita guna untuk F. Okay, value Gx kita guna untuk F. Bukan Fx darab Gx. Okay, bukan multiplication. Dia ialah composite. Okay, bukan multiplication. So maksudnya kalau soalan cakap F square X pun composite juga. Okay, dia composite juga dekat sini. Which is composite apa? Function yang sama lah. Okay, dia composite function yang sama. Contoh F square X dia ialah F composite dengan Fx. Okay, itu contoh composite function. So kamu dah belajar dah sebenarnya benda ni masa SPM. So kita just recap balik lah apa yang kamu belajar masa SPM tu. So let's see example 4, how to find composite function. Given function Fx, given function Gx. So we want to find Fgx dekat sini. F composite dengan Gx. Okay, always write as this. Okay, jangan malas tulis macam ni dulu. Okay, and then substitutekan function Gx kamu. Setiap step tolong ikut apa yang saya buat. Okay, jangan skip satu pun. So function Gx kita ialah X cube. Substitutekan X cube. Begitu. Okay. Saya tahu kamu semua ada yang bijaksana, ada yang genius, tapi tolong ikut setiap step yang saya buat. Okay, so Fx cube. So sekarang ini ialah Fx kalau kita tengok kan. Okay, ini ialah Fx kita. Tapi X kita digantikan dengan X cube. Okay, so apa yang kita akan buat ialah kita akan gantikan X cube di dalam X kita. Okay, so Fx kita kat situ ialah 2x minus 1. So instead of 2x minus 1, kita akan gantikan x dengan x cube. Dan jadi 2x cube minus 1 lah. Okay. So kalau dekat sini, tulis dulu macam ni. GF3. Make sure kamu tahu kamu nak compositekan dia dengan apa. Okay, selesaikan yang kat dalam dulu. F3. Okay, maksudnya masukkan 3 dekat dalam Fx kita. So kita ada G 2 times 3 minus 1. Which is kita ada G5. Okay, so G5 simple je lah. Nilai X kita gantikan dengan 5. Ini Gx kita. So we have 5 to the power of 325. Okay, so ini yang saya cakap tadi. F square 3 which is dia ialah F composite dengan F3. Okay, selesaikan yang dalam dulu. So, ini ialah Fx, ini ialah Fx. So, substitutekan 3 dekat dalam Fx kita. Which is kita ada F5. So, substitutekan 5 dekat dalam Fx. Kita ada 9. Okay. So, ini very basic, very simple way to answer composite function. Okay. So, boleh jadi 3 composite function. So dekat sini kita ada F composite dengan G composite dengan H. Buat satu-satu. Okay, buat satu-satu daripada belakang, daripada sebelah kanan. So composite function mula dari kanan.
Okay, mula daripada sebelah kanan sekali. So, kalau soalan ni, kita ada FG dalam kurungan HX. Okay, tolong tulis macam ni dulu. So, FG tu kamu abaikan dulu, kamu selesaikan dulu. Letak HX kita apa? Okay, so HX kita ialah X square. So, FG X square. Sekarang selesai yang pertama, composite yang pertama daripada sebelah kanan selesai. Okay, masuk yang seterusnya. Tulis macam ni dulu, letak dalam big bracket. Make sure kamu letak dalam big bracket dulu. G X square. Okay, biasakan jangan malas letak dalam big bracket dulu supaya kita tak confuse. So sekarang GX square. So GX, fokus dekat GX. Maksudnya kena substitutekan X kita dengan X square dekat situ. So kita akan ada F1 plus X square. Okay, dan sekarang yang terakhir ialah this one is Fx lah. Okay, just substitutekan X dengan 1 plus X square. So kita ada 2, 1 plus X square. Okay, itu je lah jawapan dia. Nak tinggal macam ni boleh, nak masukkan pun boleh. 2 plus 2X square. Okay, so dan yang terakhir sekali kat sini pun 3 composite function which is dia datang daripada H, F, Fx. Okay, biasakan composite buat bracket besar dulu. And then substitutekan. Fx kita ialah 2x. Okay, and then kita teruskan untuk ini. Kalau tak nampak, buat big bracket dulu. F2x. Okay, substitutekan 2x dekat dalam fx kita, kita ada 2 times 2x. Which is kita ada h4x. And then substitutekan 4x dekat dalam hx kita, 4x square, kita ada 16x square. Okay, so basically dia composite, dia buat satu-satulah. Okay, so selesaikan GHX dahulu. Untuk selesaikan HX dulu. Lepas tu kita pergi kepada GXX. Allah. GX square. Okay, and then ke bawah sampailah habis. Okay, boleh? Boleh faham? Jelas? Jelas, Miss. Okay. So sekarang kita nak belajar yang susah lagi. Dan ini yang ditanya dalam exam biasanya. Okay. Ini learning outcome kita yang ketiga tadi. Find one function when the other and the composite functions are given. Okay, apa maksudnya dekat sini? Contoh kita ada FGX. Okay. Dia bagi kita ini. Dia suruh kita cari ini. Okay. Ataupun dia bagi kita ini, dia suruh kita cari ini. Itu maksudnya. So dekat sini saya nak tetapkan yang ini kita panggil function yang di dalam. Yang ini kita panggil function di luar. Okay. Samalah kalau dia terbalik, contohlah G fx. Okay. Kalau dalam kurungan tu function dekat dalam. Kalau dekat luar kurungan tu function di luar. Okay. So konsep dekat sini saya bagi tahu kalau nak cari function di dalam kurungan, kita akan substitute. Okay, kita akan substitute. Sub lah. Substitute apa? Depends lah. Okay, kalau kamu punya sekejap saya tulis kat sini lah. Contoh ini functionnya ialah f. Okay, tak apa. Okay, contoh function, kita tengok dalam kotak ni Contoh function dia ialah inilah fgx. Okay, function dia fgx. So kalau kita nak cari di dalam
ini, which means kita nak cari gx. Okay, apa yang kita akan buat ialah kita akan substitutekan dalam into fx. Okay, substitutekan function yang kita nak cari dekat dalam fx kita. Macam tak faham kan? Tak apa, sabar dulu. Okay, saya terangkan dulu. Kalau kita nak cari function dekat luar pula, okay, kalau dalam kes ini, function dekat luar kita ialah f. So apa yang kita akan buat ialah kita akan let. Okay, let y equals to function yang di luar lah. So macam mana nak ingat kalau nak cari function yang kat luar, L lah, let lah. Okay, so selain daripada tu kat dalam kamu kena substitute lah. Okay, itu konsep nak hafal dia lah, macam mana nak hafal konsep dia. Okay, so lagi sekali saya terangkan kalau contoh kita ada f, g, x. Okay, kalau dia bagi kita function f, which is function f ialah function kat luar. Okay, yang risau dia bagi apa? Fikir, tengok soalan tu, tengok apa yang dia nak cari. Okay, so maksudnya dia suruh cari gx. Okay, dia nak suruh cari dalam, so dalam kita kena substitutekan lah. Okay, kalau contoh dia suruh cari f, okay, f ialah yang di luar, so kita kena letkan dekat sini. Okay, itu konsep dia, saya nak kamu pegang konsep tu. Okay, kita pergi example 6. Sentiasa senaraikan. Okay, jangan tengok soalan, tengok je lah 2 minit. Okay, senaraikan apa yang kita ada. So dia bagi kita gx equals to 3 plus x. Dia bagi f gx equals to x square plus 6x plus 10. Tak habis lagi, tulis juga. Dia suruh cari function fx. Kita tulis. Fx kita nak cari. Okay. So, tengok dekat sini, function yang diberi dekat kita ialah fgx. Dia suruh cari fx. Fx ni function luar ke function dalam? Luar. Luar. Okay, fx ialah function yang di luar. Okay, di luar fx kita. Okay, so apa yang kita kena buat kalau kita ada function dekat luar? Kalau kita nak cari function dekat luar ialah kita kena let y equals to apa? Y equals to apa yang kita ada. Okay, jangan let y equals to fx. Tak guna pun, kita tak ada pun fx tu. Okay, kita let y equals to apa yang kita ada. Okay, y equals to gx lah dalam kes kita. Saya tulis let y equals to apa yang kita ada. Okay, so dalam kes kita, kita tahu kita ada y equals to gx. Okay, kita letkan. So step pertama. So y equals to gx kita ialah 3 plus x. Okay, so step yang kedua ialah jadikan x kita subjek. Okay, so kita ada x equals to y minus 3. So kalau nanti kita belajar inverse function, konsep yang kita pakai dekat sini ialah inverse lah. Konsep inverse juga sebenarnya. Okay, so x equals to y minus 3. Okay, so sekejap saya tulis. So tadi kalau nak cari find function yang di luar, kita akan let y equals to what we have lah. What is given to us. So step yang pertama, inilah step pertama kita. So inilah step pertama kita. Step kedua, rearrange x as subject. Okay, which is kita dah buat. Step yang ketiga, apa yang kita kena buat ialah kita akan substitutekan y with x. Okay. Okay. So apa yang akan jadi dekat step yang ketiga ini ialah x yang kita ada ni, which is equals to y minus 3, kita akan substitutekan dekat sini. Okay, kita substitutekan dekat, ini substitute x.
substitute X dalam FGX lah, senang cerita. Substitute X in FGX. Okay. So apa yang kita ada X kat sini, kita akan substitutekan dekat function ni. So salin balik function yang diberi dekat kita, composite kita, FGX equals to X square plus 6X plus 10. So ini apa yang dia bagi kat kita. Kita letkan tadi GX kita letkan sebagai Y. So gantikan Y. Bila ini kita dah gantikan dengan Y, X kita kena ganti jugalah. Okay, so X kita ialah Y minus 3 square. Okay, gantikan setiap X kamu dengan Y. Okay, setiap X kita ganti dengan Y. Plus 6Y minus 3 plus 10. Okay, setiap X gantikan dengan Y minus 3. So basically kat sini kita akan expand. Expand satu-satu. Y square minus 6Y plus 9 plus 6Y minus 18 plus 10. Sekejap macam tak nampak. Okay. So sambung lagi. Y square minus 6Y plus 6Y cancel. 9 minus 18 plus 10. Negative 9 plus 10 is plus 1. So ini ialah Fy kita. Tapi kita bukan nak cari Fy, kita nak cari Fx. Okay, kita nak cari Fx. So yang terakhir sekali, step yang keempat ialah gantikan balik Y kita dengan Fx ataupun X. Gantikan sahaja. So ini akan jadi Fx equals to X square plus 1 and that will be our final answer. Step keempat, ganti Y dengan X. Okey ke? Boleh faham ke? Okay, Miss. Okay. Boleh, Miss. Boleh. Okay. So sekali lagi saya explain, kalau dia bagi, let's say kat sini dia bagi GX, dia bagi composite pula ini, dia suruh cari Fx. Okay, Fx tu apa? Fx tu function dekat luar. So function dekat luar kita kena let. Let apa? Let apa yang kita ada. Okay, so kita ada GX. So kita let Y equals to GX. Y equals to 3 plus X. Step pertama. Step kedua, jadikan X sebagai subjek. Okay. Step yang ketiga, X sebagai subjek ni substitute dekat composite yang kita ada. Okay, so saya gantikan X dengan Y minus 3. Expand, kita dapat jawapan. Tapi jawapan kita untuk Fy, kita bukan nak cari Fy, kita nak cari Fx. Gantikan sahaja Y dengan X. Okay, selesai dekat situ. Seterusnya, let's see question example 7. Okay, macam biasa tuliskan dulu semua benda yang kita ada, kita tuliskan. Gx equals to X square plus 1. Gfx equals to X square plus 4X plus 5. Find Fx. Okay, tulis. Anak tanda soal tu pun tulis juga supaya kamu jelas kamu nak cari apa. Soalan suruh cari Fx. Fokus dekat function composite yang diberi ni. Fx dekat dalam ke dekat luar? Kita nak cari luar ke dalam? Dalam. Dalam. Okay, so kita nak cari function dekat dalam. So ingat, kalau function dekat dalam, apa yang kita akan buat? Kita akan substitutekan. Apa yang perlu substitutekan? Substitutekan function yang kita nak cari. Okay, substitute function yang nak cari dalam composite kita.
Okay? Macam tak faham ayat tu, tapi tak apa. Kita nak cari fx. Okay? So sekarang saya nak tulis balik composite function ni. Tulis balik composite function yang kita ada. Kita ada g fx equals to x square plus 4x plus 5. Okay. G fx dekat sini ialah basically sebenarnya ialah gx. Ini ialah gx sebenarnya. Okay, so gx. So apa yang kita kena buat ialah x ini kita gantikan dengan fx. Okay, ini ialah gx kita kan. So apa yang kita akan buat, apa maksud substitute function yang kita nak cari dalam composite kita tu ataupun dalam function yang kita ada lah. Saya tulis sini dalam function yang kita ada. Dalam function yang ada. Okay, ataupun dia ada function. Okay, so kita ada function gx equals to x square plus 1. Apa yang kita akan substitutekan ialah fx. Fx, like literally fx itu. Okay, so kalau dekat sini ialah x square plus 1. Di sini, di sebelah kiri kamu akan jadi fx square plus 1. Okay, x square plus 1. Tapi x gantikan dengan fx. Okay. So yang di sebelah kanan salin sahaja balik. X square plus 4x plus 5. So apa lagi nak buat is just basically jadikan je lah fx kamu sebagai subjek. Okay, yang ni saya padam supaya tak confuse. Wah. Jadikan sahaja fx kita sebagai subjek. So 1 bawa pergi sebelah. So kita ada fx square equals to x square plus 4x plus 4. Square pindah sebelah. Okay, sebelum kita pindah sebelahkan square tu, yang ini cuba tekan calculator. Dapat apa? X square plus 4x plus 4. Kan quadratic equation dekat calculator kamu, apa faktor dia? Negative 2. Negative 2. Ada satu sahaja value. Okay. Tekan calculator. Which is kita dapat calculator. Betul ke saya je tu calculator? Kita dapat x equals to negative 2. Ada satu sahaja. Okay. Root dia satu tapi quadratic root memang ada dua. So apa akan jadi dekat root kita is basically kita ada x plus 2 square. Okay. So root dia ialah x equals to negative 2. So faktor dia ialah x plus 2 square lah. Okay. So ini yang kita ada. So satu lagi benda yang kamu kena ingat. Okay, macam biasalah square kita pindah sebelah dulu. So kita akan tinggal fx equals to plus minus square root x plus 2 square. Okay, so nak tinggal jawapan begini pun boleh, tak ada masalah. Ataupun biasanya kalau kamu tengok dekat jawapan akhir, dia akan bagi jawapan kita fx is equals to modulus x plus 2. Okay. Plus minus lah dalam kes kita. So kenapa ada modulus tu? Sebab definition untuk modulus kita, definition untuk modulus x plus 2 ialah square root x plus 2 square. Okay, kamu dah belajar dah modulus dekat polar form. So kamu tahu apa definition dia. Okay, so ini definition modulus kita. So, saya tak nak pakai ini, saya pakai yang biasa. Kita ada modulus of x, definition dia ialah square root x square. Okay, so selesai. So sebenarnya cari function dekat dalam lagi senang lah. Okay, so function dekat dalam kalau nak cari, substitutekan function kita, function fx ataupun gx yang kamu nak cari yang dekat dalam tu, substitutekan masuk dekat function yang kita ada. Okay, masukkan dia dekat x kita. Okay, equals to apa dekat sini and then jadikan je saja x kita sebagai subjek. Boleh faham ke? Boleh, Miss. Boleh. Boleh, Miss.
Okay. Okay. Okay, tak apa. Alright, so sekarang selesai cerita composite kita. So composite itu je lah cerita dia. Yang tadi, yang ni yang paling simple lah. Composite mula daripada sebelah kanan, masukkan supaya dapat apa yang dia nak. And then given function di luar, nak cari function dekat luar ataupun nak cari function dekat dalam. Kalau nak cari function yang kat luar, kita letkan. Okay. Kalau nak cari function yang kat dalam, kita substitutekan. Okay, substitutekan apa yang kita nak cari tu. Okay, dekat dalam apa yang kita ada. Okay. So nanti kita akan buat training pula. Nanti kita akan buat latihan, kamu akan faham lah. Sekarang mungkin macam blur-blur lagi. Okay, last one. 5.3. So kita tengoklah. Kita akan habiskan 5.3 teruslah nanti. Okay, inverse function. Ini ialah soalan yang confirm akan masuk exam. Okay, confirm akan ada inverse function ni. So ada 4 learning outcomes dekat sini. So the first one is to identify whether a function has an inverse. Berarti sampai situ, ini ialah apa yang saya suruh kamu buat soalan pensyarah muda. K1, K2, 3 dah buat. K10 esok kita buat. Okay. Whether a function has an inverse or not. Okay. Kita dah tahu dah apa. And then we want to find inverse function. Okay, second learning outcome is to compute inverse function. Third is to find domain and range. Fourth is to sketch the graph. Okay, so let's see. First learning outcome, which is to determine whether the inverse function exists or not. Okay, if f is a one-to-one function, so ini keyword dia. If S is a one-to-one function, bawa balik kepada 5.1 kita. Kita tahu kalau dia one-to-one function, kita boleh guna cara algebraic ataupun graphical. Kalau graphical, kita akan buat horizontal line task. Kalau algebraic, x1 kamu mesti kena equals to x2. Okay. So if f is a one-to-one function, then f inverse exist lah. Ayat tu semua tu cakap pasal f inverse exist lah. Okay. If f is not one-to-one function, maksudnya f inverse does not exist dekat situ. Okay. So properties of inverse function. Penting kan ni? Nombor 1, apa yang kita cakap tadi lah, dia ialah one-to-one function. Nombor 2 dengan nombor 3 paling penting. Domain of f is equals to range of f inverse. Okay. And vice versa lah. Range of f kamu is equals to domain of f inverse kita. Okay, dia akan terbalik. Okay. Tak apa, jadi kita buat latihan tu. Okay. So, kita pergi kepada contoh soalan lah. Contoh. Ini ialah soalan 4C yang saya suruh buat. Show that f inverse exists. Okay, bila dia suruh show that f inverse exists, jawapan dia kita kena buat apa? Kita kena show one-to-one function. Okay, which is nak guna algebraic, nak guna graphical, depends on the function lah. Kalau boleh sketch, buat horizontal line test. Kalau tak boleh sketch, kena guna algebraic method. Okay. Satu lagi soalan, nombor 1. Nombor 2, kalau given to us f, g, x, composite ni. Okay, kalau kita cari f, g, x terdapat equals to x. Kita cari juga g, fx equals to x. Okay, dua-dua kita cari, dia suruh cari composite of g, fx, dia suruh cari composite of f, g, x. Kita cari dua-dua, kita dapat equals to x. Okay, soalan state conclusion.
So apa conclusion dia dekat sini? Ialah fx is inverse of gx and vice versa. Kenapa? Okay, kenapa dia jadi f is inverse of x? Kita pergi kepada definition kita using properties is f inverse equals to x ataupun composite dia kalau dia kat luar f inverse fx is equals to x. Okay, so kalau ini f gx kamu dapat x. Kalau ini g fx kamu, apa maksud dia? Maksudnya dia inverse of each other lah. Okay, dia maksudnya dia inverse of each other. So ini paling penting, apa yang kamu kena ingat inilah. Okay, ingat satu je lah, f inverse equals to x. Okay, and also ini wajib tulis. Okay, wajib tulis. So dekat situ tulis there are two methods to find inverse function. So and saya tahu biasanya kamu masa PDT ataupun masa SPM dah pernah cari juga f inverse. Okay, tetapi cara dekat masa SPM tu ada yang tak boleh guna. Okay, so please use what I explain here. Okay, apa cara yang saya tulis dekat sini, ini yang kamu kena ikut. Okay, sebab marking dekat matrix, ini cara dia. Kalau kamu guna cara SPM, dia akan jadi salah. Okay, so please take note dekat sini. So let's see. We want to find inverse function for question A. Okay. Apa bezanya dekat SPM? Dekat SPM kamu letkan y equals to x minus 3 over 2. Dan jadikan x subject. Okay. Tak boleh. Okay. Tak boleh. Apa yang kita kena buat dekat sini? First thing first, mesti wajib tulis f inverse x equals to x. Ini wajib tulis. Lepas tu kamu nak guna cara apa sekalipun, terpulanglah dekat kamu. Okay, yang penting ini wajib kena tulis. Okay, wajib tulis. Untuk mudahkan kerja kita, kita let lah. Nak let boleh, tak ada masalah. Yang penting ini tulis. Okay, f inverse x equals to x. So kita letkan. Let y equals to f inverse x. Okay, saya let y equals to f inverse x. Okay, bukan let function tu equals to x equals to y. Okay, so ini yang saya letkan sebagai y supaya senang untuk kita kira. Okay, instead of kita nak guna f inverse. So apa yang kita akan buat dekat sini ialah kejap bagi saya fikir. Okay, betul tak? Ini ialah ini dalam kurungan lah. Okay, so ini is basically ialah fx kita. Okay, so f inverse ini apa yang kita perlu buat ialah gantikan f inverse dengan x. Okay, nak mudahkan kerja kita tadi y lah. So kita ganti y dengan x. Okay, so kita ada y minus 3 over 2 equals to x. Okay, nampak saya gantikan y saya dengan x. Sorry, gantikan x dengan y, which is y itu represent f inverse kita lah. Okay, so basically dekat sini kena jadikan y sebagai subjek lah. So kita ada y minus 3 equals to 2x, y equals to 2x plus 3. Okay, kita bukan nak cari y, kita nak cari f inverse, jangan lupa gantikan balik. So f inverse x equals to 2x plus 3. And here we have the answer. Okay. Make sure inilah cara yang kamu tulis untuk jawab inverse function kamu. Tak boleh let y equals to x minus 3 over 2 jadikan x subject. Tak boleh. Okay, walaupun nampak cara dia macam sama. Tapi lain dan tak diterima. Okay, yang penting apa pun cara yang kamu guna, yang penting properties ini wajib kena tulis. Okay, tolong tulis properties ini. Okay. Sebelum
Wajib tulis. Soalan minta je F inverse, soalan minta je inverse function, kita tulis terus. Kejap bagi saya 1 minit. Okay, so lagi sekali. Okay, mesti tulis dulu F inverse equals to X. Tapi tengoklah soalan, kalau dia letak G, janganlah kamu tulis F. Okay, so kita tulis G inverse X equals to X. Okay, instead of let Y equals to semua ni, kita akan let Y equals to G inverse X. Okay, so kalau ini ialah Y, so basically kita ada G Y equals to X. So gantikan X kita dengan Y. So kita ada 3, sini saya tertinggal tadi. Fy equals to X. Okay, so sini akan jadi 3Y minus 1 over Y plus 5 equals to X. Okay, jadikan Y subject. So ini macam biasalah, jadikan Y subject. Yesterday kita ada buat. So sebab tu saya suruh fahamkan betul-betul, sebab dia akan berguna dekat inverse kamu. So bawa kawan yang dekat bawah tu ke sebelah. Okay, expand. Satu-satu tak ada masalah, asalkan betul. Okay, expand. Lepas tu nak buat apa? Macam mana nak jadikan Y subject? Macam mana nak jadikan Y subject? Si kumpul satu tempat. Kumpul Y left hand side. Okay, kumpul Y di left hand side. Okay, so ini ada Y. Yang tak ada Y pindah sebelah sana. 5 plus 1. Ada salah ke? 5x ni. Okay, and then factorizekan Y. So kita ada 3 minus X equals to 5x plus 1. So Y equals to 5x plus 1 over dengan 3 minus X. Okay, so inilah G inverse kita, tapi jangan tulis macam ni. Make sure bagi jawapan akhir kita G inverse X equals to 5x plus 1 over 3 minus X. Selesai. Okay, so please take note. Sekali lagi saya cakap tak boleh guna cara SPM, which is mana kamu let Y equals to 3x minus 1 over x plus 5, jadikan X sebagai subjek, cara tu tak boleh. Okay, so nak let boleh, tak ada masalah, tapi kena tulis benda ni dulu, tapi letkan Y kamu sebagai G inverse. Okay, letkan Y kita sebagai F inverse. So dia akan jadi inilah Fy equals to X, Gy equals to X. So ini cara yang betul. Okay, saya tak cakap cara SPM tu cara yang salah. Dia betul juga, cuma marking dia berbeza lah. Okay, cara ni yang diterima untuk pemarkahan kamu. Jelas? Boleh faham? Boleh, Miss. Okay, alright. Alright, so next is to find domain and range of inverse function. So this is our third learning outcome. So kita dah tahu cari inverse function, so kita nak cari domain dengan range. So saya cakap tadi, properties yang terpaling penting lah. Okay, tak ada apa pun dekat sini. Basically kamu kena tahu domain of F is equals to range of F inverse. Range of F is equals to domain of N inverse.
Okay, itu je lah cerita dia, tak ada panjang pun. Which means kalau kamu dah cari domain soalan A, dia suruh cari domain dengan range. Okay, soalan B, dia suruh cari domain dengan range F inverse. Tak payahlah kamu pergi lukis graph F inverse, tak perlu. Sebab kita dah ada. Okay, so selesai. Learning outcome yang terakhir dekat sini ialah relationship between graph F and F inverse. Okay, saya pernah cakap kalau kita lukis graph, okay, kalau ini graph kamu dan ini satu kertas A4, ya, contohlah ini satu kertas A4, ini ialah fx kamu. Mana fx ni? Ini satu kertas A4, ini fx kamu. Okay, macam mana nak cari graph F inverse ialah kita, kalau kamu lipatkan kertas kamu dekat y equals to x, kamu lipat dua, okay, ini lipat, kamu akan dapat graph F inverse. Okay, ataupun senang cerita, relationship antara graph F dengan F inverse dia akan reflect dekat y equals to x. Okay, so soalan dia akan tanya, show relationship between graph F and F inverse on a diagram. Okay, obviously kita kena lukis graph lah, tetapi sebelum kita lukis graph, kita kena draw y equals to x dahulu. Okay, wajib kena ada y equals to x barulah dapat satu markah. Okay, sebab relationship antara graph F dengan F inverse ialah dia akan reflect dekat y equals to x. Okay, so kena draw line y equals to x and then sketch graph F, sketch F inverse. Okay, yang penting mesti kena ada y equals to x. Okay, so let's see. Okay, ini contoh-contoh soalan SPM pula, SPM. Okay, example 9. Okay. Given function fx equals to x minus 1 square, kamu bacalah dulu soalan tu. Okay. So untuk soalan ni dia akan berkaitan dengan semua yang kita belajar daripada 5.1 sampai 5.2 sampai 5.3 setakat ni. Okay, so given function fx equals to x minus 1 square plus 2. Jangan buat tak nampak yang dekat sebelah kanan ni, ini domain dia. Okay, wajib kena tengok dan kena lukiskan. Okay, kena plotkan dia dekat situ lah. Okay, so first question is to find f inverse and state domain and range for fx, for fx, tinggal fx ni. For fx and f inverse of x. Okay, so kita cari domain dulu. Okay, domain pula f inverse. So nak cari f inverse wajib kena tulis f inverse x equals to x. Okay, wajib kena tulis. Saya tulis sekali lagi, wajib tulis. Okay, and then nak let y lah, tapi kena let y equals to f inverse x. Okay, so ini kita kena let y kan. So dia akan jadi fy equals to x. So ini fy, ini fx, maksudnya gantikan x kita dengan y. So kita ada y minus 1 square plus 2 equals to x. Okay, so jadikan y sebagai subjek, kita ada y minus 1 square
equals to x minus 2. Y minus 1 equals to plus minus square root x minus 2. Okay. Y equals to 1 plus minus square root x minus 2. Okay, dekat sini ada extra information untuk kamu. Okay, mana boleh inverse dia ada dua function. Okay, ini dua function lah ni. Okay, satu y equals to 1 plus square root x minus 2, satu lagi 1 equals to 1, y equals to 1 minus square root x plus 2. So kita nak pilih positif ataupun negatif. So jawapan dia macam mana? Kita nak pilih positif ke negatif kamu rasa? Inverse ada satu je. Inverse kita ada satu je. So kamu rasa kita perlu pilih positif ke negatif? Positif. Positif. Kenapa? Tak tahu kenapa. Okay. Sebelum kita jawab F inverse dekat sini, kita tengok domain kita. Okay, di sebelah kiri kita. Which is domain untuk fx kita dekat sini. Ini domain dia. Ini ialah domain kita. Okay, kita boleh cari dah. Kita dah boleh jumpa dah domain kita. Which is domain untuk f kita ialah 1 infinity. Okay. By using properties of domain of f and f inverse, we know that domain of f is equals to range of f inverse. Automatically kita dapat dah range of f inverse kita. Which is samalah. 1 infinity. Range of f inverse. Range tu refer kepada y. Okay, refer kepada y. So bawa balik dekat sini, ini ialah y kita. Okay, kalau dah range kita lebih daripada 1, maksudnya kalau ini 1, mestilah kita kena pilih yang positif. Sebab kalau kita tolak dengan square root x minus 2, nilai y kamu akan jadi negatif. Okay, ataupun berkurang daripada 1. So, since we know that range of f inverse kita ialah 1 to infinity. Okay, kita boleh conclude yang y kita ialah greater and equals to 1. Okay, since y kita greater and equals to 1, kita akan pilih y equals to 1 plus square root x minus 2. So lastly, our f inverse is equals to 1 plus square root x minus 2. Okay, so bukan saja pilih positif kita pilih positif sebab berdasarkan range of f inverse yang kita dah dapat, berdasarkan domain of f yang kita dah dapat. Okay? Boleh faham? Faham Miss. Okay. Soalannya tak habis lagi sebab dia suruh cari domain untuk f dengan f inverse. Yang kita dapat domain untuk f dengan range f inverse. So, daripada ini, daripada f inverse dekat sini, algebraic method penting. Okay, nampak algebraic method yang kita belajar tadi untuk cari domain dengan range, which is kita dapat ini domain of f inverse kita, apa condition dia untuk dalam square root ni? X minus 2 mesti lagi besar and equals to 0. So x greater and equals to 2. Automatically domain of f inverse kita yang merupakan sama dengan range of f kita ialah 2 to infinity. Okay, so basically kita dapat, macam mana nak tulis ni, tak muat dah. Domain of f is equals to range of f inverse, kita dapat daripada soalan terus, 2 to infinity. Okay, domain of f inverse which is sama dengan range of f, kita dapat daripada function f inverse kita, sorry sini 1. 2 to infinity. Okay, so selesai soalannya.
Okay. So domain of F, range of F inverse datang daripada sini. Okay. Domain of F inverse dengan range of F datang daripada F inverse dekat sini. Okay. So hence sketch the graph of Fx and F inverse on the same axis. Okay. So ini simple je lah. Kita lukis axis kita. So apa shape yang kamu hafal daripada 1 sampai 9 shape tu, dekat sini gunanya. Okay. So first kali kita sketch kita punya graph fx kita lah, x minus 1 square plus 2. Okay, x plus minus 1 square plus 2 which is shape dia ialah senyum. Shape senyum ini ialah minimum point kita. So automatically dapat minimum point kita. Berapa minimum point dia? Kat sini. Apa minimum pointnya? 1, 2. 1, 2. Okay, 1, 2. Okay, so plotkan. Sini 1, sini 2. Ini minimum point kita. Okay, so kena ingat lepas cari minimum point, kalau dia bagi domain, kita kena substitutekan domain kita. Okay, so kalau kita substitutekan domain kita dekat dalam ini, substitutekan F1, 1 minus 1 square tu 0 lah. So kita dapat 2. Okay, so when x equals to 1, y equals to 2, which is dekat sini juga. Okay, close. Saya closekan dia. Okay, so shape quadratic kamu sepatutnya ini. Okay, sebab ini ialah minimum point kamu, 1, 2. Tetapi dia nak untuk domain positif greater than equals to 1 sahaja. So shape-nya jadi macam tu sahajalah. Okay, tapi apa kesalahan saya dekat sini? Siapa boleh bagi tahu? Tiada y equals to x. Betul. Okay, whenever the question said sketch graph fx and f inverse x, first thing yang kamu kena buat ialah sketch graph ataupun draw y equals to x dulu. Tak ada y equals to x, dia akan jadi salah. Cuba kamu tengok, dia tak kena pun. Okay, sepatutnya tak kena lah. Kadang-kadang kena, kadang-kadang tak kena. Macam mana nak tahu tu? Yang tu nanti kita belajar. Okay, so ini y equals to x kamu. Label fx. Okay. So yang kedua ialah function f inverse kita, ialah ini. Okay. So f inverse kita pula, starting point dia ialah 2, 1. Okay, so starting point dia ialah 2, 1. So di sini 2, di sini 1. So lebih kurang di sinilah. Okay, so starting point dekat situ. So dia shooting star, dia akan shoot ke kuadran yang pertama. Lebih kurang lah macam tu. Okay, so ini graph f inverse kita. Selesai, itu sahaja ceritanya. Okay, sometimes graph kamu dia akan reflect macam ni. Okay, dekat y equals to x kita. So itu nanti kita belajar, jangan risau. Macam mana nak tahu dia reflect ataupun tidak. Dia memang reflect, okay, nak tahu sama ada dia sentuh y equals to x ataupun tidak. Boleh faham ke? Okay ke? Boleh, Miss. Okay, so memang susah. Okay, susah sikit je lah, tak adalah susah banyak sangat. Cuma banyak benda kan, dia banyak benda dalam satu soalan, so dia jadi confusing sikit lah. Okay, tapi boleh buat, bukan tak boleh. Okay, let's see, last question. Okay, function f is defined by fx equals to square root x minus 2. Lagi sekali graph quadratic, graph square root dekat sini. Show that f is a one-to-one function, hence find f inverse. Okay, so show one-to-one function. Saya nak pakai algebraic dekat sini. Okay, saya nak pakai algebraic. So let x1
x2 in domain of f, fx1 equals to fx2. So dua benda ni wajib kena tulis. Square root x1 minus 2 equals to square root x2 minus 2. Squarekan both side. So hilanglah square rootnya. So tinggal x1 minus 2 equals to x2 minus 2. Pindahkan negatif tu, tinggallah x1 equals to x2, selesai. Okay, belum selesai, kena conclusion. Wajib kena tulis conclusion. Since x1 equals to x2, f is a one-to-one function. Okay, selesai. Okay, hence find f inverse. Okay, kenapa ada hence? Dia bukan suruh nak guna ni pun. Dia just nak cakap yang sebab dia one to one, sebab tu ada f inverse. Okay, kalau dia not one to one, f inverse-nya tak adalah. Okay, so kita cari je macam biasa. Okay, so to find f inverse kita, ingat wajib tulis f inverse x equals to x. Baru let y. Tapi let y equals to f inverse x. Which is kamu akan ada fy equals to x. Gantikan y dekat dalam x kita ini, kita ada square root y minus 2 equals to x. Okay, jadikan y subject, kita ada y minus 2 equals to x square, y equals to x square plus 2, which is we have f inverse x equals to x square plus 2. Selesai. Dah jawab soalan yang pertama A. 6 markah dalam tangan dah. Okay, pergi kepada soalan B. State the domain and range of f and f inverse. Tu. Okay, so domain of f. Domain of f kita boleh dapat terus. Dia dah bagi dah dekat kita. Okay, dia dah bagi dah. Ini ialah domainnya lah. Kalau dia tak bagi pun kita tahu condition dekat dalam square root ni. Okay, x minus 2 greater than equals to 0, x greater than equals to 2. Okay. So domain dia dekat sini ialah to infinity. Which is automatically kita tahu dia punya range of f inverse. Okay, samalah to infinity. Okay. So ini daripada function fx. Macam mana nak cari range of f pula daripada function of f inverse? Okay, daripada function of f inverse. Kena hati-hati dekat sini. Okay. X, kalau kita fikir balik, x square plus 2. X memang boleh masuk any value. Kamu masuk negatif, kamu dapat nilai f inverse kamu. Kamu masuk nilai kosong, kamu dapat f inverse kamu. Kamu dapat masuk nilai positif, kamu still dapat f inverse kamu. Tapi kena hati-hati dekat sini sebab dia berkaitan dengan domain kita ataupun domain of f kita. Dia ada kaitan dekat sini. Okay, saya representkan dalam bentuk graf lah. Kalau tak faham. Dua kos sini. Bentuknya macam ni. Okay, graf fx kamu ini bentuknya. Okay, domain dia ialah from 2 to infinity. Okay, betul lah. Okay. Range dia akan start daripada kosong. Okay, start daripada kosong. So dekat sini kita kena hati-hatilah untuk guna algebraic method. Always refer to domain kita. Okay, mesti kena refer dekat domain kita. So sepatutnya kamu punya range untuk f kamu ialah starting from 0 to infinity. Okay, so range of f kita ialah starting from 0 to infinity. Which is automatically kita dapat domain of f inverse kita lah. 0 to infinity. Okay,
So memang boleh masukkan nilai negatif juga kat sini. Maksudnya masuk negatif 10 dekat sini square. F inverse kamu masih lagi dapat value. Tapi kena ingat yang X square kita, contoh X kita boleh, X kita mesti kena positif. Okay, X square kita mesti kena positif. So X greater and equals to 0 lah basically datangnya daripada F inverse. Okay, kalau nak pakai graph boleh, kalau nak pakai F inverse pun boleh. Daripada F inverse. Okay, which is kita tahu yang X kita mesti greater and equals to 0. Okay, sebab dia X square. Okay. Jelas ke? Boleh ke faham apa yang saya cakap ni? Untuk domain dengan range. Kalau tak boleh, saya boleh ulang. Okay ke? Okay. Alright, soalan C. Okay. Sketch graph of F and F inverse. Bila soalan suruh sketch itu terus dalam kepala kamu mesti kena lukis graph Y equals to X dahulu. Okay, apa-apa pun kita lukis graph Y equals to X dulu. Okay. Dan baru fikir nak lukis graph fx, f inverse kamu macam mana. So fx kita ialah inilah. So starting point dia ialah 2, 0. So di sini 2, 0 kita. So shoot up to quadrant 1. Selesai. Okay, function f inverse kita x square plus 2 which is minimum point kita dekat sini ialah 0, 2. So 0, 2 di sini. So sepatutnya bentuknya macam ni tapi kita ada yang positif sahaja. Begitu. Lebih kurang lah. Okay, so selesai. Settle. A, B, C dekat situ. Okay, untuk jawab soalan D, basically kita kena buat composite kita lah. Okay, kita kena buat composite kita. Verify that F inverse equals to X, F inverse F equals to X. So, apa yang kita kena buat? Satu-satu kena buat. Okay, so F inverse X. Okay, jangan tulis equals to X ataupun equals to apa-apa jangan tulis. Okay, kita mula daripada left hand side. Okay, so left hand side kita dia minta ini. So kita cari composite kita. Okay, so F inverse kita ialah X square plus 2. F kita ialah square root X minus 2. So substitute kan. Square root X minus 2. So gantikan X kamu dengan X square plus 2 minus 2. Okay, which is kita ada square root X square, which is kita ada X. Okay, so right hand side kita, terbaliklah composite dia terbalik, F inverse Fx. Okay, ini right hand side kita. So ganti masuk Fx pula dekat sini, which is Fx kita ialah X, Fx kita square root X minus 2. Square root X minus 2. Okay, ganti masukkan dalam F inverse, which is F inverse ialah X square plus 2. So square root X minus 2 square plus 2. Kita end up dengan X minus 2 plus 2, which is also end up with X. So selesailah. Okay. F inverse X equals to F inverse Fx equals to X. Okay. Which is kalau nak buat conclusion kita tahulah. Kita dah tahu dah juga sebenarnya. Kita cari di inverse of each other kan. So F inverse of each other lah maksudnya. Okay, F dengan F inverse. Okay ke? Boleh? Boleh ataupun tak boleh?
Boleh? Boleh Miss. Okay. Alright, kalau boleh, Boleh Miss. nak teruskan ke nak berhenti? Apa yang tu? Saya rasa saya nak berhenti dekat sini lah kot. Miss, Ya saya? bolehkah tengok soalan D tadi tu sekejap? Okay, sorry. Okay, so kejap bagi saya fikir untuk beberapa saat. Saya rasa saya nak teruskan lah sikit je untuk eksponen dengan log function. Okay, sebab kita sebenarnya dah belajar dah sketch eksponen dengan log. Okay. Boleh ke saya teruskan? Okay, masih lagi okay? Okay, dah lapar dah. Masih okay, Miss. Masih okay. Okay, so saya nak teruskan untuk 5.4 exponential and log functions. Tapi sebenarnya semua benda dekat eksponen dengan log function ni kita dah belajar dah. Okay, kamu dah belajar sketch eksponen punya graph. Kamu dah belajar sketch log punya graph. Ya, kenapa? Anda nak tanya? Ainin nak tanya ke? Ke tertekan? Okay. Kamu dah belajar dah. Cumanya dia memang dekat dalam satu subtopik dekat sini, tapi saya tak letak dia dekat dalam satu subtopik lah. Okay, sebab kita terus belajar sketching dan juga composite dengan inverse sekali. Okay, so kita just go through sahajalah untuk eksponen dengan log function ni. Ada beberapa learning outcome dekat sini, which is find relationship between exponent and log. Saya pernah bagi tahu exponent dengan log dia inverse of each other. Okay, the inverse of each other. So bila inverse of each other tu maksudnya dia akan reflect dekat y equals to x kita. So itu relationship dia. Inverse of exponent function fx equals to e to the power of x. Okay, kalau fx equals to exponent x ialah benda yang samalah Contoh dekat sini saya cari inverse. F inverse x equals to x. Wajib tulis. Let y equals to f inverse x. Fy equals to x. Gantikan x dengan y. Macam nak jadikan y subjek? Macam nak jadikan y subjek ni? Lon both side. Ln both side. Okay, so ln exponent y, ln x. So y equals to ln x, which is f inverse kita ialah ln x. Okay, so nampak fx kita ialah exponent x, f inverse kita ialah ln x. So dia inverse of each other lah. Okay, so dia akan reflect, kalau graph exponent x, kita dah belajar dah graph exponent x, dia ada ha. Okay, ada ha. Okay, betul lah ada ha. Okay, so ini ha-nya. So daripada kuadran 1 rapat kepada ha kita. Ini graph fx equals to exponent x. Kamu lukis y equals to x, kamu lipat kertas ni dekat sini, kamu akan dapat graph ln x dekat sini. Which is kita dah belajar juga graph ln x, kita tahu dia ada var. Okay, daripada sini rapat kepada kuadran 1 kita. Okay, so itulah maksud dia inverse of each other. Okay, same goes dekat sinilah benda yang sama juga ni. Kalau kita cari f inverse x equals to x, let y equals to f inverse x, fy equals to x. Okay, saya guna fx equals to ln x lah. Okay, so kita gantikan, dia akan jadi ln y equals to x. Sekarang nak jadikan y subjek macam mana pula? Kalau tadi kita ln kan both side ataupun log both side, kalau kat sini kat bawah apa tu? Exponent both sides. Exponent both sides. Okay,
So exponent ln y equals to exponent x. So kita ada y equals to exponent x, which is nampak benda yang sama. Kita end up dengan f inverse x equals to exponent x. Okay, so dia inverse of each other dekat situ. That explain our first learning outcome. Second learning outcome, yang ni tak payah cerita lah, domain dengan range samalah. Okay, macam mana nak cari domain of exponent, which is dia ialah range of graph log kamu lah. Okay, simple. Okay, untuk learning outcome yang ketiga dan keempat, kita akan jawab guna soalan ini. Example 11. Given fx equals to 2x plus 1. Okay, sorry, bukan soalan ni. Okay, tak apalah, kita buat dulu soalan ni. Okay, find g fx, soalan 8. G composite dengan fx. Ingat bila cari composite function, biasakan tulis dekat dalam big bracket. Okay, biasakan tulis dekat dalam big bracket, masukkan function kamu dekat dalam big bracket tu. So fx kita ialah 2x plus 1. So gxx gantikan exponent 2x plus 1. Selesai. Okay, soalan B, dia suruh cari fgx. Biasakan tulis big bracket, masukkan function kamu dekat dalam big bracket tu. Exponent x. Okay, so gantikan sahaja 2 exponent x plus 1. Okay. So by using graphical method, determine the domain and range for gfx and fgx. So nak tahu domain untuk gfx, basically kena lukis graph lah sebab dia kata by using graphical method. Okay, so kita kena lukis untuk soalan A, kena lukis untuk soalan B. So soalan A dekat situ ialah graph exponent. Exponent punya graph ada H. Okay, apa H-nya kat sini? H-nya dekat luar. Tak ada apa-apa. Okay, so y equals to 0 ialah H-nya. Okay, 2x plus 1 ni tak ada apa-apa, itu gradient dia sahaja. Okay, so daripada kuadran 1 rapat kepada H kita. So ini ialah function g fx kita. Automatically dapat domain kita daripada kiri ke kanan ialah real number. Daripada bawah ke atas, bawah start daripada 0, open to infinity. Okay, horizontal asymptote, infinity. So same goes here. Apa pula H untuk soalan B ni? Apa H dia? 1. Okay. So y equals to 1. Sama je soalannya. Begitu. fgx. Okay, so domain dia ialah real number. Range dia ialah 1 infinity. Okay, so ini just composite untuk cari exponent lah. Exponent function kita nak cari composite dia. Okay, tapi tak nampak sangat relation dengan graph log. Okay. Last question. Saya tak nak buat soalan 12, saya nak bagi extra soalan kat sini. Okay. Okay, salin soalan dulu. Saya lupa nak salin soalan. Last, yang ni betul-betul last. Daripada tadi last kan, tapi ni betul-betul last. Supaya kamu nampak relation antara graph log dengan graph exponent.
Okay, salin dulu. Okay. Last, confirm last, ini yang terpaling akhir lah. Inilah soalan contoh soalan exam yang kaitkan antara graf eksponen dan juga graf log. Okay, so which is bila soalan tu bagi kamu function of eksponen dekat sini, dalam kepala kamu, kalau disuruh cari F inverse, kamu akan dapat long pula, kamu akan dapat log. Okay, kamu akan dapat graf log lah ataupun graf lon. Kalau disuruh lukis, mesti lukis y equals to x dulu. Okay, itu semua benda-benda yang kamu kena list down kan lah. Okay, kalau cari F inverse, dia mesti dalam bentuk lon. Okay, nak lukis sketch, kalau dia suruh sketch, mesti lukis dekat y equals to x. And then terus kena tahu domain of F sama dengan RF inverse. Range of F sama dengan domain of inverse. Okay, baca soalan tu benda ni macam mesti kena melimpah-limpah keluar daripada kepala kamu. Okay. Soalan yang pertama, show that F inverse exists. Okay, ini kita dah buat lah. Show that F inverse exists, nak kena show apa? Nak show apa kalau F inverse, dia suruh show F inverse exists apa? One-to-one function. Pelan. Okay. F inverse exists kalau dia ialah one-to-one function. Okay, so kita tak boleh nak show F inverse exists, kita show one-to-one function. Okay, saya nak guna algebraic method. Okay, let x1, x2 in domain of F, fx1 equals to fx2. So kita ada 2 minus exponent x1 equals to 2 minus exponent x2. Ada negatif kan? 2 cancel out, so tinggal exponent negative x1 equals to exponent negative x2. Okay, lonkan both side, kamu akan end up dengan negative x1 equals to negative x2, which is kita ada x1 equals to x2. Since x1 equals to x2, f is a one-to-one function. Jangan lupa jawab soalan. Soalan tanya pasal inverse. So kena bagi tahulah then ataupun therefore F inverse exists. Selesai soalan pertama, dapatlah 3 markah dekat situ. Okay. Hence find F inverse. Obviously kalau dia suruh show F inverse exists and dia suruh hence find F inverse, maksudnya adalah F inverse-nya. Kalau tiba-tiba kamu dapat not equal tu salah lah tu. Okay, tengok balik jalan kerjanya apa. So kita nak cari F inverse. Okay, saya tulis sebelah sini. Okay, so nak cari F inverse. Masih lagi dekat soalan A Nak cari F inverse, jangan guna cara SPM, guna cara yang saya ajar. Kena tulis dulu F, kena tulis dulu propertiesnya. F inverse X equals to X. Okay, lepas tu nak let boleh. Kena let Y equals to F inverse. Let Y equals to F inverse X. Okay, so ini kita letkan sebagai Y, which is kita ada Fy equals to X. Since ini Fy, ini Fx, so kita akan gantikan ini dengan Y lah. Okay, so kita ada 2 minus exponent negative Y equals to X. So kamu akan jadikan Y kamu sebagai subjek. Okay, so bawa 2 pergi sebelah.
So negative eksponen negative y equals to x minus 2. Pindahkan negatif, eksponen negatif y, 2 minus x. Macam mana nak jadikan y subjek? Nak hilangkan eksponen macam mana? Lon. Ln, okay. 90, 4, 8, 12. 95 student saya, make sure semua orang tahu nak hilangkan eksponen, kena ln both sides. Okay, so kita lnkan both side. Eksponen negatif y equals to ln 2 minus x. Okay, ln eksponen akan hilang, negatif y turun bawah. Ln 2 minus x. Negatif bawa pergi sebelah, kita ada y equals to negatif ln 2 minus x. Kita bukan nak cari y, kita nak cari f inverse. Okay, so gantikan balik. F inverse equals to negatif ln 2 minus x. Selesai. Okay. Bertambah lagi markah kamu daripada 3 tambah lagi 4 markah. Dah dapat 7 markah dekat situ. Okay, betul ke 4 markah? Lebih kurang lah. Okay, so dapat dah 7 markah. Okay, sikit lagi nak dapat A. Kena jawab soalan B. Jangan tinggalkan soalan B. Sketch fx and f inverse. Okay, soalan nampak cakap je sketch f dengan f inverse. Kena lukis dulu y equals to x. Okay, pergi kepada soalan B. Okay, sketch. Sebelum apa-apa pun yang terjadi, kita lukis dulu y equals to x kita. Ke mana tu? Okay, lukis dulu y equals to x. Saya harap semua orang okey, masih lagi bersama saya. Ada yang tertidur ke? Semua orang ada? Ada lagi? Ada. Masih. Okay. Y equals to x. So, graph fx dulu. So, ini graph fx. Sebab tu saya cakap penting untuk ingat graph nombor 1 sampai nombor 9. Okay. Ini graph eksponen. Okay. Perlahan-lahan kita graph eksponen. Kita ingat satu-satu balik graph eksponen kita. Okay. Dia bagi kita fx equals to 2 minus eksponen x. Shape-nya pergi ke kuadran berapa? Sebelum tu, graph eksponen ada var ke ada half? Graf eksponen var ke half? Apa tu Fikri? Macam radio rosak. Var ke ha? Graf eksponen? Ha. Ha. Payahlah embus ha. Okay, ada ha. Okay, so ha-nya yang di belakang ini. Y equals to 2. Okay, so y equals to 2. Shape. Kuadran 1, 2, 3, 4. Quadrant 3. Positive x. Negative y. Okay, kalau ada yang tak tahu, saya tengok x saya dekat sini, ini positif. Saya tengok y saya keseluruhan eksponen tu. So positive x, negative y, kau ada berapa? Quadrant 4. Ingatlah, apa? Quadrant 4. Quadrant 4. Okay, quadrant 4. Positive x, negative y, quadrant 4. Okay, daripada quadrant 4 akan pergi kepada kita punya ha kita. Okay, so shape dia begitulah lebih kurang. Okay, so selesaikan dulu soalan eksponen kita dulu. So y equals to 2. So labelkan y equals to 2. Kuranglah, sinilah 2. Y equals to 2. Okay, so kita cakap tadi
Sekejap Sorry, saya salah. Ini eksponen negatif X kan? Eksponen negatif X. So sini negatif. Tinggal negatif. Okay, so negatif X, negatif Y. So negatif X, negatif Y, kuadran berapa? Quadrant 3. Quadrant 3. Okay, so quadrant 3. So shape dia daripada quadrant 3 akan pergi kepada asymptote kita. Okay, so daripada quadrant 3, jalan-jalan-jalan lalu asymptote kita begitu. Allah. Okay, agak je lah. Okay, so ini graph fx kita. Okay, saya pakai warna lain lah, boleh nampak. Okay, so ini graph fx kita. Okay, jangan buat tak nampak ini, kena cari. Okay, x-intercept, y-intercept kena cari. So, x-intercept kita kat situ ialah x-intercept when y equals to 0. So, 2 minus exponent negative x equals to 0, exponent negative x equals to 2, x is equals to negative ln 2. Ini kena laju dah lah. Tak boleh lah sampai 2 jam nak jawab x-intercept, y-intercept saja. Benda ni dah jadi macam benda yang senang untuk kamu sepatutnya. So y-intercept is when x equals to 0, y minus 2 minus exponent negative 0, 1. Exponent 0 ialah 1. So di sini ialah 1 lah. Okay, selesai graph fx kita. Okay, graph hx pula. Graph f inverse tak perlu fikir panjang sangat. Okay, graph f inverse tak perlu fikir panjang. So, graph f inverse kita yang kita dapat ialah negative ln 2 minus x. Okay, so ini graph f inverse kita. Ini graph fx So ini graph f inverse, which is graph ln. Yang kita dapat f inverse kita ialah negative ln 2 minus x. Okay, graph ln ada var ke ada ha? Apa tu? Yang penting var lah. Okay, kalau dah eksponen ha, ln kita ada var lah. So var kita tengok dekat dalam ni 2 minus x. So 2 minus x is not equals to 0. So var kita is x is not equals to 2, which is sepatutnya memang kena sama nilai dia. Okay, sebab dia inverse of each other. So sepatutnya dia nilai dia kena sama. And also bila kamu plot kan, kamu punya x equals to 2 tu, make sure dia kena dekat sini. Okay, dia kena dekat y equals to x. Dia intersect dekat y equals to x. Okay, janganlah letak x equals to 2 kamu dekat sini. Tak ngam lah. Okay, so x equals to 2 kamu mesti intersect dekat y equals to x dan juga y equals to 2. Okay, so ini x equals to 2. Okay, so graph ln ini negative x, negative y. Okay, negative x, negative y juga daripada kuadran 3 tapi dia akan rapat kepada asymptote, vertical asymptote kita. Okay, also bila nak lukis ni, make sure kena intersect lah dekat sini. Intersect di sini, intersect di sini. Okay, so lalu rapat kepada kita punya vertical asymptote. Allah, buruknya. Gitu. Lukislah cantik-cantik, yang penting nampak. Okay. Vertical asymptote, x intercept, y intercept tak perlu cari dah, nilai dia akan jadi sama. Sini 1, sini negatif ln 2. Tak percaya, cari sendiri. Nilai dia akan sama. Okay, dengan kamu punya graph f x kamu. So ini ialah f inverse of x lah. Dah siap. And the last one is to find domain dengan range kita. So domain kita daripada sebelah kiri soalan suruh cari state their domains and range. Okay, state their domain and range. Okay, satu-satulah. So domain of fx, ini fx kita.
So domain dia ialah real number lah, which is the same thing as range of F inverse kita pun real number juga. And then ialah domain of F inverse. Okay, so ini F inverse kita. Domain of F inverse kita ialah daripada negative infinity stop di 2. Negative infinity stop di 2, which is the same thing as range of F kita. Negative infinity stop di 2. Okay, this whole questions ialah contoh soalan PSPM kamu yang boleh dapatkan kamu lebih daripada 10 markah dekat situ. Boleh faham? Boleh Miss. Boleh. Okay. So itu cerita soalan eksponen dan juga log. Okay. So untuk hari Isnin nanti kita akan discuss macam mana pula nak sketch graph trigo. Okay, senang je. Trigo ni senang je. Kamu tak ada cari composite, tak ada cari inverse trigo. Kamu untuk syllabus kita hanya sketch sahaja graph trigo. Okay. So for this weekend, so what I expect you to do is a lot of questions lah, sebab next week kita akan spend the whole week untuk discuss tentang soalan function. Okay, saya nak kamu betul-betul master soalan function ni sebab soalan ni soalan yang banyak markah sebenarnya. Okay, soalan yang banyak markah. Okay, so nanti saya akan bagi tahu soalan yang wajib. Okay, tapi soalan yang tak wajib jangan tak buat pula. Okay, try to do as many questions as possible. Okay, so try to ask as many questions as possible juga. Okay, jangan tunggu saya tanya kamu tak faham apa. Kamu kena bagi tahu dekat part mana yang kamu tak faham. Okay, semua orang? Boleh? Boleh Miss. Okay, boleh. Kalau boleh, itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih kelas. Thank you for spending your time with me. I'll see you guys when I see you guys. Thank you. Thank you Miss. Bye Miss. Bye-bye. Thank you Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Yeah. Miss. Mm. Thank you, Miss. Bye.